Okey, untuk soalan pertama, 1 meter dawai sama dengan RM2.50. So, dia minta kos. Okey, jadi kos untuk memasang pagar di sekeliling kebunnya. Okey, yang kita sedia maklum ialah panjang adalah sama dengan 2 kali lebar. So, panjang adalah sama dengan 2 kali 10 ya. Jadi, maksudnya dia punya panjang ialah 20 meter. So, kita tahu di sini panjangnya 20 meter. Dari sini sampai sini. Okey, memandangkan kita tahu panjang dari sini ke sini iaitu jejari adalah 10. So, panjang ni ialah 10 ya. Jadi, kita tahu di sini adalah 5. So, ni 5 meter. So, automatically di sini adalah 15. Jadi, tugas kita ialah untuk tahu berapakah dia punya panjang sebahagian lilitan ni dan satu lagi ialah panjang yang ini ya. Okey. Untuk panjang hypotenuse ni, okey, kita boleh gunakan teorem Pythagoras. Di sini 5, di sini 10. So kita boleh gunakan teorem Pythagoras. Manakala untuk panjang sebahagian lilitan ni ataupun lengkok ni, okey, kita boleh gunakan 90/360 darab dengan lilitan bulatan 2 pi j. So, untuk kita cari panjang pagar yang diperlukan, mestilah, okey, 10 tambah dengan 15, ni dia. Okey, kemudian tambah dengan 90/360 darab 2 pi j dan tambah lagi dengan teorem Pythagoras ni ya. Jadi, 10 kuasa 2 tambah dengan 5 kuasa 2. Punca kuasa 2 tu dia. Tak muat. Okey, begitu ya. Okey, jadi kita tambahlah semua ni. Okey, masukkan nilainya 2 darab pi 22/7. Jejarinya ialah 10 ya. Okey, tambah dengan yang ni kamu tekan ke kalkulator. 11.18. Okey. Yang ni pun kamu tekan ke kalkulator ya untuk dari sini sampai sini. Okey, jadi 90/360 darab 2 darab 22/7 darab 10 sama dengan 15.71. So kita tambah dah yang 11.18 dan tambah dengan 25. So tambah semua tekan ke kalkulator. Kita dapat 51.89. Jadi untuk cari kos 51.89 darab dengan RM2.50. So jawapannya ialah RM129.74. Okey, ataupun lebih kurang RM 130. Okey. Untuk soalan yang kedua, kita cari dulu apakah nilai theta ini ya. Okey, so kita tahu bahawa theta per 360 darab dengan dia punya lilitan, dia sudah bagi tahu di situ panjang ni adalah sama dengan 11 ya. Okey, macam mana dapat 11? Okey, di sini kan 14. So sini pun 14. Jadi kita punya panjang keseluruhan ialah 39. Jadi 39 tolak 14 tolak 14. So jawapannya ialah 11. Jadi theta per 360 darab lengkok 2 pi j adalah sama dengan 11. Jadi theta per 360 darab 2 darab 22/7 darab dengan jejari 14 adalah sama dengan 11. So tekan ke kalkulator, kamu akan dapat jawapannya ya. Ataupun kamu pindah-pindahlah. Jadi 11/88 darab dengan 360 ataupun kamu tekan jelah ke kalkulator. Okey. Dapat jawapan 45 darjah. Okey. Bagaimana tekan kalkulator? Boleh kamu guna alfa ya. Soalan seterusnya ialah kamu diminta mencari luas. So luasnya adalah sama dengan 45 darjah per 360. Kalau luas mesti guna luas bulatan pi j kuasa 2. So darab dengan pi j kuasa 2. So jawapannya ialah 45/360 darab 22/7 darab dengan jejari ialah 14 kuasa 2. So jawapannya ialah 77 cm kuasa 2.
Okey, berdasarkan maklumat kita tahu sini 5, sini 5, sini pula PS ialah 4. So kita boleh cari theta. Theta caranya ialah nombor 1 theta per 360 darab dengan ini darab dengan untuk cari lengkok ya. Kita akan dapat 4 ya. Jadi lilitan kena darab dengan lilitan 2 darab 22 per 72 pi j ya. 2 pi j nya ialah 5, mestilah sama dengan 4. So tekan kalkulator boleh dapat jawapannya terus. Nanti cikgu tunjuk macam mana kamu tekan kalkulator. 45.82. Okey, jadi untuk soalan yang kedua dia minta perimeter kawasan berlorek. So ini, ini dan ini. Sini adalah 5. So tinggal kita cari yang ini sahaja. Panjang RQ. So panjang RQ kita guna theta juga. Theta kita ialah 45.82 per 360 darab dengan lilitan kan, sebab mau cari lilitan 2 pi j 2 darab 22 per 7 darab dengan jejari kita bukan lagi 5 tapi dari sini sampai sini iaitu 10. Okey, panjangnya ialah 10. Okey, so tekan kalkulator kamu akan dapat jawapan berapa? 8. Okey, jadi untuk cari dia punya perimeter, okey, perimeter ialah, perimeter berlorek ialah sama dengan 5 tambah dengan 5, ni dia, ini 5, 5, kemudian tambah dengan 4, ni dia, dan tambah dengan yang baru kita kira 8 untuk di sini, sini 8 kan. So jawapannya ialah 22 cm. Okey, untuk soalan ni kita tengok kita ada OM kepada OB sama dengan 3 kepada 2. So kita boleh tulis dalam bentuk OM per OB adalah sama dengan 3 per 2. Jadi kita tengok adakah kita tahu OB? Ya, OB adalah sama dengan OA. So kita tahu OA adalah 10 seperti yang sudah dimaklumkan di sini ya. OA ialah 10. So OB pun 10 juga. Jadi kita padam ni ganti dengan 10. Okey, jadi kita mau cari OM, jadi operasi 10 ni pindah sini jadi darab ya. Jadi kita akan dapat OM adalah sama dengan 3/2 darab 10. So jawapannya ialah 15. Itu adalah panjang OM. Okey, ini ataupun OK pun sama. Jejarinya 15. Itu jejari untuk bulatan besar lah. Jadi perimeter OKLM ialah seperti yang cikgu sudah highlight di sini. So di sini adalah 15. Di sini adalah 15 jejarinya. Tinggal kita cari panjang KLM. Okay. KLM ialah berapa darjah? Kalau sini 90 darjah. So di sini ialah 360 tolak 90. Jawapannya 270/360. So kita boleh kira dia punya panjang KLM. Okey. Jadi kita tulis sinilah. So soalan A, perimeternya ialah 15 tambah 15 tambah dengan 270/360 darab dengan lilitan. Sebab kita berkait kira sesuatu yang berkaitan dengan perimeter, maksudnya lilitan bulatan lah. Jadi lilitan ialah 2 pi j. Okey, darab dengan 2 darab dengan 22/7 darab dengan jejari 15. Okey. Jadi kita tekan kalkulator 30 tambah dengan yang ni jawapannya ialah keseluruhan 70.71. Jadi tambah dengan 30 jawapannya ialah 100.71. Okey, cm lah. Ini untuk soalan A. So untuk soalan B, okay, dia nak beza KLM ni dengan AB ya. So AB yang berwarna kuning tu. Okay. Jadi KLM tolak dengan AB. Jadi
KLM size-nya tadi yang kita sudah kira tuh KLM kan? Ini dia KLM. So berapa tuh? 70.71, tak payah kira balik-balik lah. 70.71. Tolak dengan AB. Bagaimana cari AB? Berapa darjah tuh? 90 darjah dari 360 darab dengan lilitan 2 darab 22/7. Jejarinya yang kecil tuh ialah 10. Jadi kita dapat jawapan 70.71 tolak dengan 15.71. Tekan kalkulator ya. Okay, so jawapannya ialah 55 cm. Itu dia punya beza. Okay, untuk soalan C, kita diminta cari luas kawasan berlorek. So, luas kawasan berlorek yang besar mestilah tolak yang kecil baru kita dapat kawasan berlorek. So yang besar ini dia. Okey, berapa darjah tu yang besar? 270 darjah per 360 darjah. Memandangkan dia minta luas, so kita akan gunakan rumus bulatan pi j kuasa 2. Kalau dia minta panjang, kita kena guna 2 pi j, tapi kalau dia minta luas, guna pi j kuasa 2. Pi J kuasa 2. So 270 Pi J kuasa 2 tolak dengan, okay, yang kecil tu berapa? Okay, yang kecil tu 90 darjah. Tolak dengan 90/360 Pi J kuasa 2 juga. So tapi jejari kedua-dua ni adalah berbeza. Di sini jejarinya adalah jejari yang besar iaitu 15. Di sini pula jejarinya adalah jejari yang kecil iaitu 10. So kita tulis darab dengan jejari ialah 15 kuasa 2. Tolak dengan 90/360 darab pi 22/7. Jejarinya ialah 10 kuasa 2. Yang ni just tekan kalkulator. Okay, tekan kalkulator. 535/14 tolak dengan 78/4/7. Okay, lebih baik kamu buat satu-satu ya. Okay, supaya kamu dapat markah kalau ada tersilap kira di mana-mana. So jawapannya ialah 451/11/14. Ataupun boleh tulis dalam dua tempat perpuluhan. 451.79 cm². Okay, sebab luas. Okay, semoga faham eh. Kita teruskan ya. Okay, untuk soalan pertama, kita diminta sama ada luas tanah yang kecil-kecil ni, ketiga bahagian ni, adakah sama dengan dua bahagian ni yang besar sikit ni lah. Jadi, kesimpulannya kita buat formula menggunakan formula luas bulatan sebab dia bentuk bulatan kan. Jadi luas bulatan ialah pi j kuasa 2. Jadi untuk yang pertama ada berapa biji? Ada 3 biji. Okey. Memandangkan dia sama sisi, jadi setiap satu ni ialah 180 bagi 3. Jawapannya ialah 60. So sini adalah 60 darjah, sini 60 darjah, sini 60 darjah. Yang ini pula ialah 90 darjah dan 90 darjah. So kita pun tulislah darab dengan 60/360 darab dengan pi j kuasa 2. Okey, kemudian dan jejarinya adalah sama iaitu 7 ya. Jadi adakah dia sama atau tidak sama dengan 2 darab dengan 90/360 darab pi j kuasa 2. So kita semak 3 darab 60 ialah 180/360 darab 22/7 darab dengan 7 kuasa 2. Adakah sama dengan 180/360 darab 22/7 darab dengan 7 kuasa 2. Tengok pun sudah tahu nilainya sama. So memang samalah. Jawapannya memang sama. So sini 77, sini pun 77. So jawapannya adakah dia punya keluasan adalah sama pada penyewanya tu? Jawapannya ialah
Okey, buktinya yang kita sudah kira ni lah. Okey, ini adalah buktinya. Untuk soalan B pula, okey, tanah B, ini dia tanah B. Okey, mempunyai panjang 10. Okey, ini dia panjang 10 dan lebar 15. Okey, jadi kira luas kawasan yang tidak berloreng. So, of course lah kalau begini mesti kena tolak. Jadi, kita tolak yang besar, tolak yang kecil lah sebab dia mahu kawasan tidak berloreng kan. Jadi, luas kawasan yang besar tu ialah 4 segi. So, 4 segi ialah panjang darab lebar. Jadi, 10 darab dengan 15. Jadi, tolak dengan kawasan yang berloreng. So, kawasan berloreng kan kita sudah kira tadi kan. Ni tambah ni. Tadi jawapannya ataupun 180 darab dengan berapa tadi? Darab dengan pi j kuasa 2 ataupun pi j pi darab 7 kuasa 2. So jawapannya tadi 77 ya. Jadi kamu tekan kalkulator 150 tolak 77. Jawapannya ialah 73 cm square. Itu dia punya jawapan. Okay, senang kan? Okey, untuk soalan A berdasarkan maklumat yang sudah dibagi, okey, kita kira dulu berapakah dia punya lilitan bulatan ya. Okey, sebab kita tahu bahawa untuk satu bulatan ni dia adalah 700 meter. So kita kiralah berapa lilitan bulatan untuk cari berapa pusingan ya. So untuk soalan A, cikgu jawab di sinilah. Okey, di bawahlah. Okey, jadi 2 pi j adalah sama dengan berapa? Okey, kita kira dulu. 2 darab 22 per 7 darab dengan jari. Okey, 10. Okey, so jawapannya adalah sama dengan 62.86 cm. Okey, itu adalah untuk satu bulatannya. Okey, jadi untuk satu bulatan, panjangnya adalah 700 meter. So, untuk satu pusingan, untuk cari berapa pusingannya, ialah kita kena bahagi dengan 62.86. So, jumlah pusingannya adalah sama dengan, ini untuk pusingannya, 11.14 ataupun lebih kurang 11 pusingan. Okey, jadi berdasarkan maklumat, okey, 700 meter tu adalah untuk 30 minit. Membawa maksud bahawa 11 pusingan untuk 30 minit. Jadi soalannya untuk 1 jam. Okey, untuk 1 jam ya. Jadi 1 jam maksudnya ialah 30 minit kali 2. Ini pun kali 2. So jawapannya ialah 22 pusingan. Okey, jadi untuk soalan A, okey, jawapannya ialah 22 pusingan. Okey, untuk soalan B pula, maklumat yang diberi bahawa ialah panjangnya ialah 50 cm dan lebarnya ialah 10 cm. So, untuk cari dia punya luas sebiji bulatan, kita tengok jejarinya. So, jejarinya separuh ni lah. Ataupun separuh ni. Okey, jadi kita tahu bahawa dari sini sampai sini ialah 10. Jadi dia punya jejari adalah sama dengan 10 bahagi 2 lah. Jawapannya ialah 5 cm. Jadi untuk kita punya luas bulatan, untuk 5 biji bulatan, jadi luas 5 biji bulatan adalah sama dengan 5 darab dengan pi j kuasa 2. Pi j kuasa 2. Okey, 5 darab dengan 22 per 7 darab dengan jejari adalah 5 kuasa 2. So, jawapannya ialah 392.86. Jadi, untuk kita cari dia punya kawasan tidak berlorek, mestilah segi 4 tolak dengan 5 biji bulatan tu ya. Jadi segi 4 ialah 50 darab 10. Jadi 50 darab 10 tolak dengan 5 biji bulatan. Tadi kita sudah kira ini dia. Ini luas 5 biji bulatan. 392.86.
So jawapannya ialah 500 tolak 392.86. Jawapannya ialah 107.14 cm square. Okay, itu dia. Semoga faham, okay?